Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Umi doakan agar semuanya sihat. Amin. Baik, hari ini Umi terpanggil dan teruja untuk berkongsi satu idea baru, iaitu Umi telah menghasilkan sehelai seluar palazzo daripada sehelai kain batik yang lama, supaya ianya menjadi sehelai seluar palazzo. Idea ini tercetus apabila ibu Umi mempunyai banyak kain batik yang tersimpan di dalam almari dan tidak berapa digunakan. Jadi apabila Umi buat seluar palazzo, sekurang-kurangnya ianya boleh digunakan untuk sebagai pakaian ataupun kain tidur ataupun seluar tidur. Sebagai orang Melayu, kita terbiasa untuk menggunakan kain batik. Jadi bila kita dah